Alhamdulillah. Pertama kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini kita menyambung kembali pengajian Asmaul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu nama-nama gelaran Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi menambahkan kecintaan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan dengan mencintai nabi insyaallah kita akan bersama nabi SAW alaihi wasallam di akhirat nanti insyaallah amin kita kongsikan nama yang ke-86 iaitu ghaus ghausun eh? ghausun okey maksud ghausun ni asal perkataan eh? asal perkataan ghausun ni kalau istilah bahasa Arab siapa yang belajar bahasa Arab di sini dipanggil masdar Masdar ni adalah kata terbitan. Kata terbitan eh. Okey, nak senang faham dalam bahasa Arab dengan bahasa Melayu kata terbitan ni dia agak berbeza. Konsep dia macam gini. Eh, konsep dia macam gini, ya. Eh? Okey. Perkataan perbuatan dalam bahasa Arab, perbuatan eh, dia mesti ada tiga ciri-ciri dia. Dia kena ada pembuat, dia kena ada masa, Presenten ke, pasten ke Dan dia kena ada, dia panggil Al-Hadas Al-Hadas ni makna perkara tu berlaku Contoh eh Contoh eh Muhammad makan nasi Muhammad makan nasi Perkataan makan okay. Dengan dilarang makan Dalam bahasa Melayu kita tak nampak beza dia Dilarang makan dengan Muhammad makan nasi eh? perkataan pertama Muhammad makan nasi dipanggil perkataan fiil ataupun perbuatan per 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 ataupun verb sebab ada pembuat siapa yang buat Muhammad Muhammad makan nasi masa dia mungkin sedang mungkin lepas yang ketiganya hadas berlaku makan tu tapi dilarang makan tak ada pembuat makan di situ sebab itu kalau kita kalau kita tengok kita baca bahasa Arab perkataan sama makan tapi bentuk perkataan beza. Perkataan kedua, tak ada pembuat. Itu dipanggil masdar. Masdar itu kata terbitan. Itu di sudut, di sudut tata, tata bahasa lah. Eh? Pening lah Ustaz. Tak payah. Kita nak tumpukan nama tu sebenarnya. Jadi di antara nama-nama Nabi SAW, Ghausun. Ghausun ni maksudnya ma'unah ataupun musa'adah pertolongan. Pertolongan eh. Ha, musa'adah ataupun maunah Iaitu bermaksud pertolongan. Jadi ghausun perkataan masdar terbitan maknanya dia adalah perkataan uh, terbitan yang bermaksud maunah ataupun musaadah iaitu pertolongan. Jadi oleh kerana gelaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dari perkataan masdar ataupun terbitan maknanya tak ada pembuat. Maknanya perkataan ghausun ataupun penolong itu adalah jiwa nabi benda asal inborn lahir-lahir memang ada pada nabi. Nabi ni inborn dia lahir-lahir dia dia sudah ada ghausun itu. Dia sudah ada maknanya jiwa untuk menolong itu. Ha ni kan. Ya? Ha jadi nabi tu lahir-lahir dia inborn dia dia memang suka tolong orang. Dia suka bantu orang lain. Macam kita kat depan saya ni kan. Kita ni Allah jadikan berbeza-beza eh manusia ni tak sama. Itulah istimewanya manusia. Dia tak sama. Walaupun tinggi lebih kurang sama, kan? muka orang Melayu lebih kurang sama, kulit sawah matang lebih kurang sama, tapi dalaman dia tak sama. Kan? Ada antara kita ni mungkin kita berkenal kawan-kawan kita, inborn dia, dia suka tolong orang. Kan? Dia tak payah, tak payah orang tak cakap. Kan? Dia, akan, dia akan bantu orang. Kan? Ada ada benda tu bukan inborn, bukan lahir-lahir dia ada. Tapi dia kena usahakan. Dia, dia kena learning behavior. Dia kena belajar behavior menolong itu. Baru dia boleh menolong. Okay. Jadi Nabi SAW, gelaran nama dia Ghausun, yang kita nak faham. Watak Nabi tu inborn dia, lahir-lahir dia, dia suka menolong. Dia, dia, suka menolong orang. Inborn dia. Okey. Ibu-ibu kakak tuan-tuan muslimi muslimat Ahmad Allah sekalian Eh? Jadi, orang yang nak ada sifat suka menolong ni, dia kena ada tiga ciri-ciri ni. Dia kena ada ciri-ciri, dia ada tiga. Nanti kita boleh check diri kita. Saya yakin, depan saya sendiri pun, ada jenis orang yang memang inborn dia, lahir-lahir dia suka menolong. Dan, naturally, dia ada tiga sifat ini. Lahir-lahir okay? memang dia ada sifat ini. Yang pertama, sifat penyayang. Nabi tu lahir-lahir memang ada sifat penyayang. Nabi ni orangnya penyayang. Kalau kita lihat daripada kecil lagi, Nabi SAW, dia kan anak yatim. Duduk dengan ibu dia. Ibu meninggal. Duduk dengan atuk-atuk meninggal. Duduk dengan Pak pakcik. Kan? Abu Talib yang jaga dia. Sampailah Abu Talib meninggal. Eh? Jadi, daripada kecil tu, Walaupun dia anak yatim tapi dia ni orangnya penyayang. Ketika dia pada kecil memang dia menolong pak cik dia ni dalam banyak hal dalam kehidupan. Kalau kita tengok dia tolong pak cik dia tu mengembala kambing. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menolong pak cik dia untuk pergi berdagang. Orang Quraisy ni, orang Arab Quraisy ni dia ada satu sifat Allah sebut dalam Quran eh. لإلى في قريش رحلة الشتاء والصيف Kebiasaan bagi orang Quraisy mereka akan pergi berdagang pada musim sejuk ke Yaman dan pada musim panas ke Syam itu aktiviti yang biasa itu belum ke tempat-tempat lain eh? kalau kita baca catatan daripada Nusantara Orang Arab sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi telah sampai ke bahagian Nusantara. Mana mereka pergi? Di Barus. Barus ni 12 jam perjalanan daripada Aceh bawah sikit eh. Barus ni tempat melahirkan bahan terbaik memandikan jenazah iaitu kapur barus. Dalam bahasa Arab, barus dipanggil fansur. Fansur dan ramai juga ulama yang dinisbahkan dengan nama fansur. Pernah dengar tak nama ulama yang dinisbahkan sebagai Al-Fansuri. Right? Hamzah Al-Fansuri. Mana berasal daripada sana. Tu. Kita boleh tengok sekarang ni mudah. Kejap lagi bila kakak type dekat YouTube. Type, type perkataan barus. Kita akan jumpa banyak dokumentari-dokumentari. Yang menyebut mengenai gerbang pertama Islam sampai ke Nusantara. Zaman Rasulullah hidup lagi. Mereka telah sampai ke Nusantara. Dan gerbang pertama itu di Barus. Ha, jadi balik pada kebiasaan orang Arab ila fihi marhalat asyita wa saif ke Syam dan ke Yaman itu kebiasaan dan dalam catatan sirah memang Nabi sallallahu alaihi wasallam membantu pak dia untuk pergi berdagang sampai ke Busra. Busra ni dekat Syam dekat Syria sekarang. Ha, dekat Syam dekat Syria tu Busra dia ada satu tapak tapak expo lah nak senang faham sekarang. Kan? Ha, jadi expo tu dia ada satu kawasan dekat tepi rumah satu orang ahli kitab dipanggil tempat tu sekarang Mabrukunaqah Mabrukunaqah tu sebab bekas tapak kaki unta bekas unta duduk yang nabi duduk atas tu kan ada sampai sekarang lekuk batu tu nabi duduk atas unta dan batu tu mencair kan kerana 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 kebaikan keberkatan nabi atau nak bagi tanda kepada nabi tu kan sampai sekarang boleh terlihat bekas tapak kaki unta tu. Dipanggil tempat tu Mabrukun Nah. Jadi Nabi ni in bonda sayang tu ada, suka bantu dan tak payah nak tanya-tanya, kan tak payah nak, kan? nak diminta-minta, naturally dia itu memang ada, memang penyayang. Cuba kita tengok kan, ibu bapa kakak-kakak tuan-tuan muslim-muslim sekalian. Kan ketika Sayyidatina Khadijah, Nabi tu sayang dekat isteri dia kan. Sayyidina Khadijah nak meninggal kan nabi tu antara yang paling sedih sebab itu disebut tahun Khadijah meninggal sebagai amul huzni tahun kesedihan bagi nabi dan tahun itu juga Allah pujuk nabi dengan peristiwa Isra dan Mi'raj Peristiwa Isra Mi'raj bukan saja dapat sembahyang tapi sebagai maknanya nabi tengah sedih sangat Sayyidina Khadijah kan meninggal dan pak ciknya juga meninggal satu hari ni di Madinah pula eh. Balik daripada solat hari raya. Nabi tengok satu orang anak menangis anak ni. Nabi kata kenapa kau menangis wahai anak? Apa kata budak ini wahai Rasulullah ini hari raya. Tapi aku sedih ayah aku telah meninggal. Maka apa kata Nabi wahai anak mau tak aku ni jadi seperti ayahmu dan Aisyah seperti ibumu. Nak tak? Kan? Eh? Maka gembiralah anak ini. Nabi menggembirakan anak ini. Diberikan pakaian, diberikan hadiah-hadiah. Ha, ini Nabi. Inbon dia penyayang. Dia ini penyayang orang dia. Dan sebab itulah penyayangnya Nabi SAW. Tuan-tuan, eh, ibu ayah saya sekalian kan. Sehingga sayangnya bukan pada orang hidup yang akan datang daripada umat dia. Nabi sayang sampai kita tau. Sayang Nabi tu. Nabi sering doakan kita walaupun kita tak jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi doakan. Kan kita belajar pada kelas-kelas yang lepas kan ada lima benda Nabi minta khusus untuk kita orang yang tak jumpa dia. Ada lima benda kan kita ulang balik eh. Sebab dah tahun baru jadi buku nota pun tukar. Jadi mungkin dah tertinggal kat rumah nota tu. Kita ulang balik eh. Lima benda. Lima benda Nabi mintakan untuk kita. Yang pertama apa? Untuk umat Muhammad. Tidak pernah dia pada umat terdahulu. Yang pertama ada gandaan pahala. Umat terdahulu tak ada gandaan pahala. Itu Nabi minta tau. Sayangnya Nabi kat kita tu. Sebab umur umat Muhammad kata Nabi. Baina wasabiin wa sabi'in antara 60 ke 70 tahun. Itu average umur umat Muhammad. jadi umur umat terdahulu seribu tahun, seribu lima ratus tahun. Mereka ada peluang beribadah. Kita 60 70 tahun, katakanlah dapat biasa dah rapat masjid start umur 35 kan. 35 rapat dengan masjid start pakai tudung. 45 start sakit gaut. 10 tahun je kan. Ha. 50 50 katakan eh 60 meninggal. Berapa lama sangat beribadah? Berapa lama dia sempat beribadah? Jadi Nabi minta ada gandaan pahala. Subuh tadi kita sembahyang satu pahala. ...sebayang berjamaah 27 kali pahala. Itu yang pertama. Yang kedua yang Nabi minta, ada amalan yang kekal pahala dia. Tidak pernah diberi umat terdahulu, umat terdahulu meninggal, meninggallah dia. Ini minta, biarlah walaupun meninggal, macam mereka tetap hidup membuat amalan. Allah bagi tiga bentuk amalan yang kekal pahala. Pertama, sedekah jariah ataupun wakaf. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat dan yang ketiga anak soleh yang mendoakan. Tak pernah dibagi umat terdahulu. Nabi sayang kat kita Nabi minta. Yang ketiga yang Nabi mintakan apa? iaitu adanya adanya kalau kita buat amalan boleh pahala dalam waktu yang sama boleh pengampunan sekali. Two in one. Kita buat amalan, pahala pun dapat, pengampunan pun dapat. Walaupun kita tak minta ampun pada Allah. Sebab Nabi tahu sampai satu peringkat umur kita gairah nak beramal kita beramal tapi kita lupa bertaubat dia ada beberapa amalan pahala dapat pengampunan pun dapat antaranya apa antaranya majlis ilmu majlis ilmu ni pahala pun dapat pengampunan pun dapat antara lain apa puasa bulan Ramadan puasa bulan Ramadan pahala pun dapat pengampunan pun dapat antara lain berwuduk berwuduk pahala dapat pengampunan pun dapat yang keempat Nabi mintakan apa? Biarlah umat Muhammad ini doanya makbul ataupun mustajab. Kan? Doa mustajab Nabi minta. Sebab waktu Nabi hidup, para sahabat untung. Para sahabat boleh minta doa pada Nabi. Dan Nabi punya doa mustajab. Mereka untung. Habis kita tak jumpa Nabi. Kita nak minta doa pada siapa? Kita doa sendiri. Dan Allah bagi. Allah bagi. Allah sebut dalam Quran. Malahan bukan bagi. Allah cop tau. Nak, nak senampam bahasa dia lah. Allah cop dekat dalam Al-Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Minta aku mesti bagi punya. Mesti bagi. Umat Muhammad adalah umat yang doanya tidak akan tertolak. Walaupun sebagian ahli tasawuf kata ada doa yang terhijab. Tapi Quran sebut tak ada. Umat Muhammad semua doa mustajab. Cuma cara Allah bagi berbeza. Kita minta Allah, Allah bagi A. Kadang-kadang kita minta Allah bagi B. B kita tak minta pun. Kadang-kadang kita minta ya Allah bagi C. C tu jalan nak dapat A. Kan? Dan yang kelimanya Nabi minta dengan dengan kasih sayang Nabi itu biarlah umatku ini aku nak bagi syafaat. Syafaat ni pertolongan ke akhirat. sayangnya Nabi itu Nabi minta lima khusus untuk kita Nabi tu. Ah tu Nabi itu penyayang orang dia. Kan? Nabi itu jiwa dia gaus. Gausun tu nak bantu. Maknanya menolong. Dan orang yang ada ciri-ciri nak menolong ni, dia ada tiga ciri-ciri dia. Pertama, dia tu penyayang. Kan? Inborn Nabi tu, Nabi tu memang penyayang. Ha, Nabi, Kalau tak Nabi tak penyayang, Nabi tak ingat kita. Kan? Nabi ingat, mestilah Nabi ingat orang sekeliling dia je. Cuba tengok pemimpin-pemimpin besar, kalau dia nak meninggal, siapa yang disebut dia? Yang disebut orang-orang sekeliling dia. Hitler ketika nak mati yang disebut Eva Brown dia punya dia punya boyfriend kan boyfriend pula girlfriend Hitler kan begitu juga dengan siapa pemimpin besar lah tapi Nabi ketika nak meninggal ada dia sebut Aisyah mana Aisyah ada dia sebut tentang oh cucu aku Hasan Hussein mana dia tapi Nabi panggil kita tau ummati ummati umatku ya Allah umatku ya Allah tolonglah Bantulah rahmatilah ya Allah umatku ya Allah. Hari. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua. Yang kedua eh. Raus ataupun nama Raus gelaran Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi itu inborn, lahir-lahir dia ada sifat untuk menolong. Orang yang nak ada sifat menolong dia ada kira tiga ciri-ciri dia. Yang pertama tu dia kasih sayang. Yang keduanya iaitu dia suka memberi sumbangan, contribution suka untuk memberi sumbangan. Orang macam ini dia tercari-cari mana nak tolong orang. Suka. kan? Suka nak tolong orang tu. Ha, sebab itu ibu-ibu akak-akak dan tuan-tuan kita balik balik sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahu tak rahsia kenapa Sayyidatina Khadijah meminang Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kenapa Khadijah meminang Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dan kita kata kita biasa dengar oh Khadijah Nabi bawa apa uh, uh, barang perdagangan Khadijah kan. Tapi sebenarnya Nabi bawa barang perdagangan Khadijah, Nabi tu orang yang pandai bisnes ya. Eh? Dan bisnes dia gentle lah. Cik, ini barang ni kan dia ada cacat kat sini ni. Kan? Lah. Ha, ada cacat cacat sini sikit eh? Memang harga dia mahal tapi ada ada cacat kat sini sikit lah. Nak beli-beli tak tak beli pun tak apa. Jadi sebab ada cacat sikit sini saya saya kurang sikit harga dia. Dia tak ada sembunyi-sembunyi. Kalau barang tu tak elok, tak elok. Kan? Kalau elok, elok. Ini memang barang elok. Dan memang orang beli terbukti memang elok. Nabi memang genuine punya businessman. Kan? Dia bukan bukan main-main punya, eh? Kan? bukan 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 memang betul-betul punya. Batu orang suka berurusan Nabi SAW. Jadi kalau balik sama juga. Balik jumpa Khadijah, wah Khadijah. Ini untung kita. Ini untung kita. Ini kos perjalanan. Ini kerugian. Kan? ini benda-benda yang mungkin apa nama yang yang lain-lain jelas. Kalau bahasa sekarang account, account dia jelas. Okey, Khadijah pun jelas. Okey, Muhammad ini gaji engkau. Dan ini bonus engkau. Khadijah pun jelas. Straightforward dia orang. Ini gaji, ini bonus. Nabi dapat gaji, Nabi dapat bonus. Nabi tak terus balik rumah. Nabi akan pergi cari anak-anak yatim. Nabi tanya dia, baju ada baju? Cukup tak? Biar abang belikan. Kan? Eh? Nabi cari orang yang sakit, ayah dah beli ubat, biar saya belikan, biar saya carikan. Nabi pergi kepada rumah-rumah ibu yang telah meninggal suaminya. Kak, ibu, makanan cukup tak? Biar saya carikan. Sebab saya orang lelaki, saya boleh usaha. Dulu orang bekerja dengan tenaga tau. Tak sepanjang 50 tahun lepas kan? orang bekerja dengan tenaga. Sekarang beza bekerja dengan akal, kelulusan. Dulu bekerja dengan tenaga, petori getah, sawit lah kan. Jadi orang lelaki yang lebih mengetuai bagi pencarian nafkah. Sekarang dengan kelulusan, kadang-kadang orang perempuan lebih mengetuai bagi nafkah. Kan, duduk dekat ofis, tapi kelulusan lagi banyak kadang-kadang pada -kadang, pendapatan. Dulu ni cerita 50 tahun dulu, apatah lagi 1000 tahun dulu kan ibu akak cukup tak biar saya belikan kalau tak ada saya beli sebab saya lelaki saya boleh usaha jadi khadijah ni tengok apa kata khadijah kalau muhammad bertanggungjawab kepada masyarakat sudah so tentu dia akan bertanggungjawab pada keluarga dia maka khadijah meminang nabi sallallahu alaihi wasallam saya nak tanyalah pada ibu, -ibu akak-akak saya sekalian kan okey kita ni kan kalau kita lah mengharapkan suami kita dah, dah takdir kita masing-masing kita tak kita itu dah lepas lah. Tapi kan kalau kita mengharap suami kita suka tak suami yang bertanggungjawab suka tak? Eh, tak dengar lah. Cuba sekali lagi. Akak-akak, ibu-ibu, suka tak laki yang memang bertanggungjawab? Suka tak? Abang-abang, ayah-ayah, cuba dengar. ini pengakuan. Memang itulah orang perempuan nak orang yang bertanggungjawab kan? Jadi Khadijah tengok Kalaulah bertanggungjawab pada masyarakat Sudah so tentu dia akan bertanggungjawab kepada keluarga dia. Maka Sayyidina Khadijah meminang Nabi SAW Jadi Nabi itu Dia punya inborn dia adalah Memang suka bagi Bagi sumbangan Sampai kadang-kadang habis tau. Dekat rumah tak ada apa-apa Bagi ke orang Sampai orang kadang-kadang terus minta, minta, minta. Nabi dalam hadis yang disebut. Wallahul mu'ti wa ana qasim. Allah lah pemberi aku ni tukang bahagi je. Dah habis dah. Aku, tak ada apa-apa nak bagi ni. Allah yang bagi. Kau minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Aku kalau ada, aku akan al-qasim. Aku akan bagi. Aku, akan agih-agihkan. Tapi Allah lah yang maha pemberi. Allahul mu'ti wa ana al-qasim. Kata Nabi SAW. Jadi Nabi itu dia punya jiwa tu adalah suka dengan menyumbang ataupun suka memberi. Dan yang ketiga, ciri-ciri yang ketiga eh. Ciri-ciri yang ketiga, kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam digelar al-Ghaus atau Ghausun? Ghausun eh, perkataan masdar, maknanya jiwa tu memang dilahirkan memang ada ataupun ada benda itu iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam memaparkan melindungi melindungi. Nabi itu melindungi. Nabi show security Melindungi, kan? Nabi itu melindungi orang-orang yang ada di sekeliling dia kan? dengan dia tu Nabi itu melindungi, show security kan? untuk menunjukkan, maparkan untuk rasa selamat orang ada di keliling Nabi tu rasa selamat dengan Nabi saw. Kita lihat sebuah hadis Nabi saw. Kan? Ketika Nabi mengislamkan para sahabat, para sahabat ni kan sikap dan dia punya perangai itu macam-macam. Kan? Bukan semua yang masuk Islam tu jenis yang baik-baik semua tau. Yang kaki perang ada, yang kaki gaduh ada, kan? yang backing ada, macam-macam. Yang kaki maksiat ada, yang masuk Islam tu macam-macam. Yang kaki nak buli orang ada. Jadi Nabi SAW sebut Al-Muslim. Man salimal al-Muslimun, man salimal al-Muslimun min lisani wa yadih orang muslim itu yang menyelamatkan al muslimin orang islam yang lain dengan tangannya dan dengan lidahnya ha, Nabi ajak. orang muslim itu orang yang show security tunjukkan melindungi tunjukkan suka melindungi dengan lidahnya dan juga dengan tangannya man salim al muslimin min lisanihi wa yadihi jadi Nabi ajarkan begitu dan Nabi SAW sendiri, Masya Allah, orang yang show security memang tinggi, high. Sangat tinggi. Sebab itu orang suka dengan Nabi. Kalau Nabi tahu keaiban orang lain, Nabi takkan cerita. Malah Nabi ajak orang untuk tutup keaiban orang lain. Man satara muslim. Siapa yang menutup keaiban muslim, satara lahu lahu. ya fid dunya wal akhirah. Allah akan tutup keaiban dia di dunia dan juga di akhirat. Kita tahu aib orang lain, kita tutup. Kalau kita tutup, Allah akan tutup aib kita. Habibah akak-kakak tonton sekilas, semua manusia ada kelemahan. Kita dipuji oleh orang lain bukan kerana kehebatan kita. Kita dipuji oleh orang lain kerana Allah menutup keaiban-keaiban kita. Kalau Allah buka keaiban kita, tidak ada lagi pujian di sisi manusia. Jadi kita tutup aib orang, Allah tutup aib kita. itu kan min lisani, selamat daripada lisan. Baik orang dia. Kan? Nabi SAW, orang yang melindungi orang lain dengan tangan dia. Dan Nabi ajar untuk kita pun begitu. Membantu. Allah Nabi sebut, kalau kita nak supaya Allah bantu kita, kita hendak selalu bantu orang lain. Kan? Allah ni akan bantu seseorang hamba selagi mana seorang itu suka membantu orang lain. So kita bantu, kita bantu, kita bantu Allah akan datangkan bantuan dalam hidup kita ni. So, jadi Nabi ajarkan pada kita begitu Nabi pun macam itu Nabi ajarkan pada kita macam tu juga Sampai pada benda-benda yang Benda-benda yang Dalam peperangan pun orang Islam Menyelamatkan Nabi ajar orang Islam Kalau masuk ke satu tempat Jangan bunuh orang tua Jangan bunuh orang perempuan Jangan bunuh Kanak-kanak Jangan rosakkan tanam-tanaman Jangan rosakkan sumber air. Jangan rosakkan rumah ibadah orang lain. Kan menyelamatkan. Sebab Islam masuk satu tempat, dia menyelamatkan. Ha, jadi ibu-ibu kakak tuan-tuan muslim-muslim sekalian kan. Sebab itu Islam, kalau betul-betul Islam, inilah sifat dia. Raus. Ataupun membantu. Dan ciri-ciri membantu, ada tiga ada tiga ciri-ciri begini. Iaitu penyayang, kemudian suka memberi sumbangan dan juga dia melindungi show security high security mana melindungi orang yang ada sekeliling dia sebab Islam datang ke satu tempat dia tidak akan dia tidak akan apa nama tidak akan uh, merosakkan mengacau dan sebagainya kan uh, itu Islam mau datang ke satu tempat eh persoalan sekarang persoalan sekarang eh macam saya sebut tadi eh ada orang yang dia rezeki dia lahir-lahir inborn dia ada sifat ini. Saya yakin depan saya ini ada orang jenis macam ini. Penyayang orang dia. Kemudian suka menyumbang. Dan juga kadang-kadang dia, dia juga melindungi. Orangnya pendamai lah. Pendamai melindungi orang. Ada orang yang lahir tidak begitu. Kita kena belajar. Jadi depan saya, siapa yang memang bukan inborn dia penyayang. Belajarlah. Dan benda ini boleh. Belajar. Walaupun macam kekok pada permulaan. Sebab itu amalan-amalan yang mulia di sisi Islam. Belajar kena belajar. Kalau yang memang dah inborn dia lahir-lahir ada syukur. Jangan action pula. <laughs> Saya penyayang awak tak ada penyayang. <laughs> Jangan action pula. Kan? <laughs> belajar. Syukur ya Allah syukur Terima kasih hari ini belajar nama-nama Nabi Ghaus sifatnya tiga. Alhamdulillah aku ada sifat yang ada pada Nabi. Oh syukurnya tu alhamdulillah. Kan? Yang tak ada belajar. Belajarlah. Untuk untuk ada sifat penyayang, untuk ada memberi dan untuk show high security melindungi orang lain supaya orang rasa selamat di keliling kita tuan. Belajar. So kalau depan saya memang ada penyayang alhamdulillah. Saya dapat tengok muka-muka penyayang. Hmm. Yang mungkin Dalam kelas tengok ustaz pun macam ni Tak wati. Okey. So breathe. Dan belajar. Belajar untuk jadi begitu. Biar kita disifat kita tak boleh tak boleh bagi excuse pada types kita. Kita pun jenis. Saya memang jenis macam ni ustaz. Mulut je jahat tapi hati baik tahu ustaz. Tak, tak boleh bagi excuse. Kita tak boleh bagi excuse types kita. Allah dah jadikan saya macam ni macam mana? Kan? Kita kita tak boleh jadi excuse benda tu. Tak boleh jadikan alasan. Kita kena belajar. Kan? Kita nak mulakan sesuatu, mulakan benda yang bukan diri kita, kena tiga kali ganda ataupun lebih daripada itu lagi. Dah ada okey. Kan? Okey sekian aku luqaulima samiitu mustafirullahi wa lakum wa risailil muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najiatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.